Alright, so dia punya task ni adalah most team fight participation, maksudnya MVP lah ni. Most team fight, maksudnya yang paling banyak ada banyak assist dengan banyak kill. Lempang. Apa yang lempang tu tak baik. Bang minta ID saya nak add nama abang. Abang terus. Muda ni pakcik. Group 2182674 itu dik. Ha. Hai. Api ni 437 lama juga UG ni. Follow pakcik. Okey tak ni cok? Ini apa tadi pakcik? Takut ni. Dia ada ni lah. Ada team fight participation. Squad ni. Apa pakcik team fight participation? Kalau team fight kiraan ni macam mana? Kiraan dia assist campur dengan kill bahagi dengan jumlah team punya kill. Keseluruhan. Baru dapat persen tu. So maksudnya pakcik sentiasa berada di dalam team fight lah. Kalau korang then, kill pun dapat juga. Boleh solo kill. Assist pakcik pas korang kill. Kalau boleh tak payah solo kill lah macam tu. Bagi dengan total kill. Yeah. Pakcik dapat assist pun kira team fight juga. Yang kita ni pun tak boleh solo kill tu pun ni. Solo kill pun tak boleh. Saya fokus push ya. Yes. Moscow seperti biasa mengambil tugasnya ya, untuk duduk ke push. Togi ni. Diorang ni ni main squad dia ni. Adalah squad. Wih terbaiklah Bill ni. Ada suara. Kim atas, Kim atas. Ini boleh kill. Alamak ai. Tak apalah tak apa. Pakcik dapat assist. Apa pakcik dapat assist? Yang penting dapat assist. Mia, jap. Oh tu dia punya angin. Ah okey. Pakcik ada dari 1 ke 2 kan. Kill ketiga ni pakcik naik level 3, pakcik terus upgrade skill 2. Oh upgrade skill 2. Baik baik. Jangan upgrade skill 1. Baik, arahan streamer. Ramai ni. Ini pantai ni cepat. Kat bawah tu boleh tak, Julian. Tapi Xbox last hit tu. Kita sebab macam Xbox. Ada lagi. Ada. Oi, apa ni? Pakcik mati. Ji. Double kill jo. Ji. Itulah jo. Pakcik buat ni, pakcik buat room. Buat room Pakcik pakai console ke pakai pasif? Hijau ke apa? Warna biru tu, dia lagi. Warna biru? Passive? Dah je hit, dah je hit. Okay, baik. Wah, kenapa kita nak buat warna biru First time buat warna biru ni? Dah je hit tu, dia naikkan damage. Oh, begitu ya. Iya. Saya klikkan beat. Baik. Hello. Ni miau, ambil yang tengah miau Ambil tengah. Ambil stop to on hit atau knock into. Knock into di air. Okey, dah. Oh, tiga atas. Hey, dua kali dah. Bismillah dah. Kita gambar dah. Orang tak belakang. Pakcik tak dapat ulti ke? Sakit. Jati.
Oh, pakcik tak ambil ulti tadi, cok. Patutlah. Patutlah. Maggie. Bantunya. Tak dengar, Abel. Dia berarti game ini, Abel. Pergi mid, baik. Kita buat macam lah. Yo, IP. Siapa? Orang orang sandakan dah masuk. Orang sandakan siapa? Sorry sikit. Oh. Ada. Okey, ulti pakcik dah sampai, dah ada. Ulti dah ada. UG ke? Keluar. Yuji, janganlah macam tu. Sampai hati. Okay, skill 2 lepas tu bau ulti eh? Ah, skill 2 ulti tu lagi. Skill 2 bau ulti eh? Ah, tapi skill 2 tu pastikan kena supaya dia melambung. Baik. Skill 2 ulti. Macam tu kah? Indahlah. Okey, yang ni apa Mia? Ke atas tu dengan bawah ni mana nak ni? Haji tengah beli skill berapa tu? Skill 3, damage increase dengan area control. Damage increase. Baik. Wield the unseeable. Kira satu yang nanti pun macam ambil damage juga. Oh, damage. Aduh, Kimi. Wow. Idola lah, Miao. Bamu. Ya, saya tak boleh team fight dengan pakcik. Saya ada SCT. Oh, ada SCT banyak eh. Tak apalah, cok. Nanti kamu dah ujung-ujung tu, kita dah menang tu. Kamu tiga atas. Kamu AFK lah kejap. Ha. Bawah ni. Baik. Berarti aiman tu risau pula asyik. Oh, saya siap pakcik punya tu paling ada wow. Ha? Wow. Rasa jadi pakcik. King Hero memang ada tu. Lama, tak kena. Tak kena lah pula. Woi, kena banyak kena. Ah, pakcik balik. Pakcik balik tengok. Jap, pakcik datang balik. Tunggu pakcik. Ke belakang sikit Nana. Ay, po, tunggu sini. Aduh, tak boleh, cok. Best juga main Veil ni, cok. Dia best bila pakcik dapat combo. Okay. Eh, Julian, bawah. Nak tolong tak? Jap, pakcik tolong. Ah, datang. Ya. Eh, best weh. Kita pun lagi. Ya. Apa nama tu? Apa Cecilia dah purify? Ah, mak kau, kejut aku. Wei. Ni ada Julia ni. Aduh, jahatnya si Amon ke apa tu? Amon tu lock pakcik. Tak apa, cok. Boleh push. Kena cepat combo. 2, 3, 1. Oh, 2, 3, 1. Okay, baik. 2, 3, 1. Boleh.
jauh sangat ni juga. Dah push balik cok. Kecok kecok. Ngantuk ah. Ha, ngantuk. Alah, jahatnya. Tolong Kishin. Alamak, pakcik baru 6. Alamak. 3. Tak apa, tak apa. Marvel teruskan push tu. Sikit lagi tu. Kenyang tu. Tak tu dia bagi satu kali flash shot. Sakitnya. Armor macam biasalah. Mak, sini dah siap. Sian pula. Sini dah siap. Gerak pula. Kesian kat bawah. Eh kat bawah Sicilian cok. Ini pun boleh mula ni. Eh apa kita ni? Alah. Teruskan, teruskan Amon. Eh Amon pula, Julian lari. Lari Julian. Boleh tu. Curi. Lari petang. Increase damage Skill 1. Balik Nana. Semua kena kepoin. Nak lagi kan dia. Tu. Be it on the battlefield or not. Pity that some souls chose to. Aduh, lari. Aduh. Alamak, dia dapat pula lot. Lama TV sempat pick tadi. Dia auto pick kan. Aduh. Tak apa, baca cuba. Aku bontok. The wind. Wei, apa dia jeno? Kena jaga ni. Okay, Marvel kena jaga Marvel ni. Baik, merdeka. Bulan ni bulan 8 kan? Ya, tak juga ya. Yok. Apa peti boleh lupa pula? Bukan, merdeka tu dah lama tak dengar. Merdeka takkanlah pakcik lupa. Gila. Pasal dua. Tangkit. Alamak. Tigreal pula terbunuh pakcik. Amon tu dia bahaya. Boleh tak jalan tu, Julian? Push.
Tak apalah, push lah Miao. Oh. Oh, lama Miao. Lari cok. Oi, Miao. Lari Miao, lari, kita datang. Kita datang memberikan harapan. Alamak. Oh, meletup. Oh, dia meletup je. No Hashim Ismail, idola u. Eh Amisha, sabar pakcik. Tak apa pakcik, baru belajar ni main wheel. Gajah. Dia orang load lah. Petai tu. Gila. Ini ni batas kewai gila-gila. Okay. Lagi balik dulu, lari tu. Kedek, kedek. Lari, lari. Tiga tak sakit Oi, tak sakit. Aduh, sakit. Kimi dah. Ui, Kimi tu. Kimi kaya uti lah. Alamak sikit lagi. Aduh, dia letupkan pakcik. Yo. Nama mati pakcik dapat. Aduh. Nampaknya pakcik kena praktis lagi cok bermain ni. Apa dia ni sebab squad? Itulah dia. Tak apa-apa, kita akan buat sekali lagi. Ni Miao main mid. Dia cuba lagi ya, cuba lagi. Cuba lagi. Eh, alamak ai. Okey, tak apalah, tadi terlupa nak tengok. Tak apa. Terlupa nak tengok 73% team. Sama dengan Gushin. Oh, Gushin sama. Okey, tak apa. Okey, tadi tu dibatalkan. Kena menang kan? Kalau boleh menanglah. Kita akan buat Miao Apple Miao.